Ya, Fimada yang terbesar dan terkuat semuanya bola api warna merah. Maksudnya awak pun kekuat juga dah, makcik. Huh? Saya? Macam mana? Saya akan ajar. Pasal dulu, saya akan latih awak belasah. Betul. Dibido. Terima kasih, Sensei Stitch. Maaf, Sensei Stitch. Gak apa? Sensei itu cikgu macam dalam dojo? Sensei, cikgu. Cuci bawah, ba. Ya! Ya, saya jadi sensei awak. Terima kasih banyak, Sensei Stitch. Awak ni hebat. Senangnya saya.